Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid. Okey, berjumpa lagi dengan cikgu pada hari ini. Kita tengok topik yang seterusnya pendidikan kesihatan tahun 4, aras kumpulan makanan. Iaitu kita akan tengok pada awal ni piramid makanan. Okey, murid kalau ada buku teks di hadapan murid, murid boleh buka buku teks muka surat 96 dan juga 92. Jo. So untuk hari ini, kita akan tengok aras kumpulan makanan yang kita panggil sebagai piramid makanan. Okey, ini adalah piramid makanan. Kita ada empat aras. Kita ada empat ah, aras. Kita akan tengok satu persatu. Aras yang bawah ni piramid tapak dia besar kan? So, maksudnya tapak dia besar, kita kena ambil yang ni. Kita dibolehkan ambil yang ni banyak. Untuk apa? Nanti kita akan tengok. Aras yang kedua, sedikit besar ...daripada aras ketiga. Okey. Aras kedua ni pun... A, a, ...terdiri daripada vitamin dan mineral pun... ...kita dibenarkan ambil bah, banyak. Aras ketiga... ...mencondong sikit ke atas... ...protein. Okey. Adalah sedikit... ...daripada aras dua. Seterusnya ialah aras empat. Lemak, minyak dan gula. Garam. Okey. Ini adalah aras yang paling kecil ke atas... ...yang mana kita disarankan supaya mengambil aras empat ini iaitu lemak, minyak, gula dan garam adalah paling sedikit dalam piramid makanan kita seharian. Okey, ini adalah piramid makanan kita seharian. Maksud aras satu kita boleh ambil banyak, aras dua kita boleh ambil sedikit ah lebih banyak daripada aras tiga, aras ketiga kita ambil sedikit, aras keempat lagi sedih, lagi sedikit. Okey. Itu yang kita masukkan dengan pirah, piramid. Okey, kita tengok seterusnya. Kita tengok aras pertama. Apa yang ada kat aras pertama? Aras pertama terdiri daripada karbohidrat. Untuk apa karbohidrat ni? Sebagai sumber tenaga utama. Perlu diambil secukupnya. Memberikan tenaga. Okey? Antara contoh makanan termasuklah nasi, roti, jagung, keledek, kentang, oat, bali, tose, capati, mie dan biskut. okay Okey. Ini adalah contoh-contoh makanan yang memang kita ambil dalam kadar yang banyak. Okey, kita kat Malaysia ni pagi nasi lemak, tengah hari nasi, malam pun lah nasi. Okey, betul? Okey, memang kita akan ambil dalam kadar yang bah banyak. Okey, ini adalah contoh oat murid. Kalau kamu sarapan pagi, kamu boleh tukar dengan oat pun dia akan memberi tenaga yang secukupnya. Kentang dan juga roti pun sama. Okey. Ini adalah dalam kategori yang sah, sama. Memberi tenaga yang sah, sama. Okey. Seterusnya, kita tengok aras dua. Apa ada aras dua? Vitamin dan mineral. Sumber serat vitamin dan mineral. Perlu dia ambil dalam kuantiti yang banyak. Yang banyak juga sebab dia tapak kedua di dalam piramid. Masih lagi banyak. Membantu dalam penghadaman perjalanan fungsi organ yang sempurna dan meningkatkan ketahanan badan. Ah ha, ini murid, meningkatkan ketahanan ketahanan badan. Ini yang kita sebut kebelakangan ni dalam sistem musim COVID ni iaitu imun badan, imun badan. Kita kena tingkatkan ketahanan badan kita, imun badan. Apa dia antara contoh makanan? Sayur-sayuran, hijau dan juga buah-buah, buah-buahan. Buah Okey, dalam musim COVID ni, Okey, kita terus fokus pada vitamin C. Kita digalakkan. Kata doktor, kita digalakkan untuk ambil vitamin C yang secukupnya. So, untuk orang dewasa, untuk kita, keperluan vitamin C ialah sebanyak 70 mg sehari. Sehari kita boleh, kita dikendaki ada 70 mg. Macam mana kita dapat? Okey, ini antara buah-buah yang ada kandungan vitamin C yang, bah, yang banyak. Okey, cuba kita boleh tengok. Yang pertama, jambu batu. Murid hanya perlu makan setengah biji saja jambu batu tanpa biji. Setengah biji murid dah ada 150 gram. Murid dah ada 228 miligram vitamin C. Okey. Sedangkan kita hanya perlukan 70 saja sehari. Murid perlu makan setengah biji saja. Okey. Mangga sebiji kalau makan kita ada 21.7 miligram. Temikai susu, nanas. Okey. Rambutan, limau mandarin, betik, limau manis, okay? Dan kalau ka kamu tengok dekat uh, uh, jadual ni, yang paling banyak ialah jambu batu. Makan jambu batu murid bagus, okay? Jambu batu juga uh, selain daripada dia ada vitamin C yang tinggi, dia juga mengandungi serat. Maksudnya serat ni, kalau kita makan jambu batu kita rasa kenyang, okay? Kita akan berasa kenyang kita akan rasa kenyang dan kita boleh kurangkan dan ambil karbohidrat. Boleh boleh? Okey, kita tengok seterusnya aras ketiga. Aras ketiga ni adalah protein, sumber protein. Perlu diambil dalam kuantiti sederhana. Sederhana tu maksud dia berkurang daripada kuantiti aras 2 dan aras 1 tadi. Okey, kita ambil berkurang daripada aras 2 dan juga 1 tadi. Kenapa? Protein membantu dalam proses tumbuh seseorang. Contoh makanan termasuklah ikan, daging, susu dan juga keju. Okey, ini adalah sumber protein yang kita tahu. Tetapi ada juga sumber-sumber protein yang lain seperti peanut butter. Okey, jam kacang tu. Oatmeal. Okey, yogurt, susu ah uh, sorry, ah uh, yogurt daripada susu. Telur. Telur pun mengandungi protein yang tinggi. Ambil sehari 2 biji. Kacang, ah uh, kobis putih, brokoli. Okey, kita ada kacang dan juga kita ada sini ialah spinach. Okey kita ada sini ialah spi spinach. Okey spinach. Okey yang sini adalah sepi spinach. Okey ini adalah sumber-sumber protein yang lain yang kita boleh dapat Ke, uh, kita boleh dapat selain daripada selalu kita makan daging, ayam, ikan je yang kita tahu. Yang ni je tiga ni sumber protein. Sebenarnya banyak lagi sumber protein yang lain. Kacang pun sumber protein. Okey sayur spinach okey. Boleh murid Okey, seterusnya. Okey, aras 4 dan aras 4 ni lah aras yang paling sepatutnya kita ambil paling sedikit. Kenapa aras 4 ni? Aras 4 ni dia memang beri sumber tenaga dan nutrien, tetapi sumber tenaga dia ni kalau kita sumber tenaga berlebihan dia akan simpan menjadikan le, lemak. Dia akan menjadikan kita lemak. Sebab okey, perlu diambil dalam kuantiti yang sedikit. Okey, ni yang cikgu kata membekalkan badan dengan tenaga dan juga sebagai penebat haba. Okey. Sebab kita ni, kawasan Asia ni, kita tak perlu sangat ni. Sebab cuaca kita bukan macam cuaca macam ada empat musim. Musim sejuk. Kalau musim sejuk, ya betul. Kita perlu makan lemak banyak. Okay? Antara contoh makanan termasuklah garam, gula dan minyak. Okay. Sebelum ni pun kita dah belajar penyakit-penyakit tidak berjangkit penyakit-penyakit tidak berjangkit seperti apa? Sakit jantung, buah pinggang. Okey, itu adalah penyakit-penyakit yang bahaya. Yang mana memang disarankan supaya kita mengambil kurang lemak, minyak, garam, gula ni sama. Okey, kenapa kalau kita tengok apa yang berisiko kalau kita ambil garam berlebihan? Kita boleh dapat strok. Kita boleh dapat kanser. Kita dapat hipertensi. Hipertensi ni ialah tension, cepat marah. Kita ada masalah buah pinggang. Sakit jantung Ini adalah kalau kita ambil garam yang berlebihan Garam berlebihan ada dekat mana murid? Salah satunya ada dekat mana? Tu dalam maggi yang kamu suka makan tu Maggi Kurangkan makan maggi Kesan pengambilan minyak dan lemak secara berlebihan Kita akan jadi obesity hipertensi Ni tekanan Diabetes Kencing manis Dan juga sakit, jan sakit jantung Gula pula kalau kita ambil berlebihan Kita akan jadi apa? Kita akan jadi punca gemuk kita ada resiko sakit jantung, stroke. Sakit jantung, stroke. Darah tinggi. Suka tidur. Kerosakan gigi. Batu kagerang. Mengganggu mood. Okay, kolesterol jahat meningkat. Hati berlemak. Cepatkan proses penuaan. Oh, murid, makan gula banyak, cepat tua. Makan gula banyak, cepat tua. Bukan cikgu yang cakap. Ni cikgu dapat daripada Kementerian Kesihatan. So, kurangkan tiga pemakanan ni. Minyak, lemak, garam dan juga gula. Boleh murid? Okey, so ini adalah piramid makanan yang perlu kita tahu dan mengambilnya dalam setiap hari. Okey murid? Okey, cikgu ada sediakan soalan dekat bawah ni alamat bawah nanti kamu boleh cuba menjawab. Okey, jaga diri, jaga kesihatan, stay safe murid. Jumpa lagi minggu hadapan.